kan? Kau panggil babi macam binatang, marah pula kau. Dengar, dengar sikit. Hasbi Rabbi Jalla Allah ma fi khalqi khairu. Patut kita patut sedih negara kita sendiri sebab guru hara begini. Dah hilang adab adat istiadat asam ragam. Hilang musnah jahanam. Sesat semua, sesat. How are you? Waiting for the wrong person 00 untuk kebohong. Bayangkan kebohong sekarang.
mampus lah kau jadi ustaz. Kan? Kau rasa kau jadi ustaz, ni mampus. Ni mampus lah orang pesan zero-zero. Kau pergi mati, kau kari kubur, kau mati, kau tanam sendiri. Eh? Masuk ke rumah umay. Siapa? Ha? Duduk sini, di umay. Macam tu eh. Dia pun nak beritahu. Haa, duduk lah.